Baik-baik umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seseorang yang dia mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya kepada orang lain. Jadi orang yang baik, orang yang sentiasa mendapat kebaikan yang melimpah ruah, orang yang dianggap sebagai orang yang paling baik di sisi Allah dan juga Rasul adalah mereka yang sentiasa bergelumang dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina maulana Muhammad النور المذهب بن للنسيان من وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس, ونفس عدد ما وزيه علم الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ثم أما بعد تنطوان بومبوان جماعة يانجل رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله Pada malam yang berbahagia ini kita teruskan uh, majlis ilmu kita dengan membacakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daripada sebuah kitab yang bertajuk 40 hadis kelebihan ilmu dan juga ulama yang disusun oleh al-alamah al-syekh Muhammad Shukri Yunus Al-Banjari dan terjemahan serta huraian daripada Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam Syekh Fahmi bin Zamzam Al-Maliki. Jadi malam ni tuan-tuan kita teruskan dengan hadis yang ke-12. Yaitu kelebihan orang yang mempelajari Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Ali karramallahu wajhah. Qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam, khairukum man ta'allama al-Quran wa allama akhrajahu al-Bukhari Artinya daripada Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah wa alaihi salam berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sebaik-baik kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Sebelum kita teruskan dengan kupasan hadis ini tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita niat i'tikaf memandangkan kita berada dalam masjid ya. ya maka sepatutnya kita niat i'tikaf supaya setiap saat yang berlalu dalam keadaan kita berada di masjid itu dipenuhi dengan kebaikan. Jadi dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawasanya sebaik-baik umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seseorang yang dia mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya kepada orang lain. Jadi orang yang baik, orang yang sentiasa mendapat kebaikan yang melimpah ruah, orang yang dianggap sebagai orang yang paling baik di sisi Allah dan juga Rasul, adalah mereka yang sentiasa bergelumang dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang menyanjung, mereka yang memuliakan, mereka yang mengagungkan kalam Allah, mereka itu adalah golongan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya kalaulah di sana ada golongan yang pada diri mereka tak ada sifat memuliakan kalam Allah. Tak ada sifat mengagungkan kalam Allah. Tak ada sifat suka dan juga cinta kepada Al-Quran. Maka itu tandanya orang ini adalah jauh daripada kebaikan Allah SWT. Jadi, orang yang berada dekat dengan Al-Quran, maka pintu-pintu kebaikan sentiasa terbuka bagi diri dia. Jadi, jadi dalam hadis ini dinyatakan pula bagaimana untuk dekat dengan al-Quran. Bagaimana untuk cinta kepada al-Quran, bagaimana caranya mengagungkan memuliakan al-Quran. Dalam hadis ni Nabi kata dua cara. Pertama belajar, kedua mengajar bagi yang berkemampuan. Jadi dua golongan ini, dua cara inilah ya Nabi kata dijanjikan kebaikan. Apakah bentuk kebaikan yang dijanjikan kepada orang-orang yang belajar Quran dan juga mengajar Quran? Menurut para ulama yang mensyarahkan hadis ini, mereka menyatakan kebaikan tersebut dikurniakan kepada golongan ini ketika mereka masih hidup di dunia ini dan juga setelah mereka meninggal. Jadi bentuk kebaikan yang diberikan ketika mereka berada di dunia bentuk dia adalah orang-orang yang banyak uh, memiliki ilmu Al-Quran ini sentiasa didahulukan diutamakan dalam syariat Islam orang yang banyak ilmu tentang Quran pandai membaca tahu makna dan beramal dengan Quran maka di dunia mereka didahulukan ada ha, daripada perspektif syariat Islam ataupun fiqh contoh katakanlah tuan-tuan di masjid kita ini ada 300 orang jemaah nak sembahyang maka dalam 300 orang jemaah nak sembahyang mungkin akan timbul persoalan siapa yang patut siapa yang layak menjadi imam kepada solat yang akan didirikan Maka di dalam syariat Islam telah ditentukan apakah ciri-ciri orang yang layak menjadi imam kepada orang lain. hatta dalam pemilihan siapa yang layak menjadi imam pun kita tidaklah main kata orang main hentam saja. Bahkan di sana ada ada dia punya apa istilahnya, ada dia punya ciri-ciri ada dia punya ke, apa ni keperluan-keperluan mengikut keutamaan bukan maksud dia siapa-siapa boleh jadi imam tidak bukan maksudnya siapa-siapa pun boleh jadi imam dalam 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 solat tidak imam dalam solat ni ada dia punya uh, senarai keutamaan dia maka di dalam kitab-kitab fiqah dibahaskan masalah ini, siapakah yang paling layak dilantik menjadi imam, maka disebut bahawa yang paling layak menjadi imam adalah orang yang paling banyak memiliki ilmu Al-Quran. Sama ada dia paling banyak menghafaz Al-Quran, sama ada paling bagus bacaan Al-Quran, sama ada dia paling memahami Al-Quran. Nih, yang memiliki ilmu tentang Quran, dia top of the list, dialah paling layak. Macam saya katakan tadi, ada 300 orang jemaah di satu masjid, maka yang paling layak menjadi pemimpin untuk solat kepada 300 jemaah ini adalah tengok siapa 300 orang ni yang paling banyak hafal Quran. Yang paling banyak hafal Quran maka dia layak jadi imam paling baik bacaannya ha, dia layak jadi imam walaupun belakang dia itu ada orang-orang berjawatan tinggi mungkin yang jadi makmum belakang dia itu adalah orang-orang tua mungkin 70-80 tahun mungkin orang berjawatan tinggi ada Tan Sri, ada Datuk Sri, ada tu, ada ni apa semua. Mungkin belakang dia itu orang-orang yang kaya-kaya. Jutawan, bilioner, milioner dan sebagainya. Tetapi Segala kelebihan-kelebihan itu tidak melayakkan mereka berdiri di hadapan untuk menjadi imam kepada solat. Tak boleh seorang tu kata saya jawatan saya paling tinggi jadi saya nak jadi imam. Tak boleh. Ada orang kata saya ni orang paling kaya, saya paling banyak duit, saya nak jadi imam. Oh tak boleh. Saya paling pandai, saya ni profesor sekian-sekian, saya nak sayalah yang layak jadi imam. Tidak. Menurut ilmu fiqh islami yang paling layak menjadi pemimpin dalam sembahyang itu adalah orang yang paling banyak memiliki Al-Quran dalam dadanya. Dan perkara ini tuan-tuan dan puan-puan telah pun dipraktikkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman sahabat, semua orang akan berebut ber untuk menjadi imam. Kerana nak merebut kelebihan pahala menjadi imam. Bukan sedikit hadis-hadis yang Nabi dah sebut tentang kelebihan menjadi imam. Jadi sahabat semua berebut nak jadi imam belaka. Tapi pada masa yang sama, mereka sangat memahami. Walaupun semua orang berebut nak jadi imam, tapi Kaedah di dalam pemilihan imam adalah yang patut dipilih orang yang paling banyak menghafal Al-Quran. Yang paling alim dalam bidang Quran. Maka adalah pada satu ketika pada zaman khilafah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Sahabat-sahabat semua dah berhimpun di masjid dan dah sampai masuk waktu solat nak sembahyang. Maka sahabat pun tengok ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Uthman, ada sahabat yang besar-besar, yang hebat-hebat, yang mulia. Maka mereka nak pilih siapa yang patut di di disuruh di, di suruh jadi imam. Maka ditanyakan seorang demi seorang. Kamu dah hafal berapa Quran? Kamu dah hafal berapa juzuk? Kamu dah hafal berapa juzuk? Kamu dah hafal berapa juzuk? Maka bila ditanya-tanya-tanya, sampai kepada seorang budak, sahabat Nabi juga, tapi yang masih muda, Umur dia baru tujuh atau lapan tahun. Ditanyakan, kamu dah hafal berapa, -berapa Quran? Rupanya dia itulah yang hafal paling banyak Quran. Maka budak umur tujuh atau lapan tahun itu dipersilakan menjadi imam. Kerana hafalan Quran dia dan bacaan Quran dia adalah paling bagus berbanding sahabat-sahabat lain. Walaupun yang belakang dia itu makmum dia adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq Walaupun belakang dia Sayyidina Umar Al-Faruq. Walaupun belakang dia Sayyidina Osman, Sayyidina Ali dan juga sahabat-sahabat hebat yang lain. Tapi bila sampai untuk pemilihan imam yang layak didepankan itu adalah orang yang memiliki keterikatan yang kuat dengan ilmu Al-Quranul Karim. Bayangkan budak umur tujuh atau lapan tahun yang dilantik menjadi imam. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Al-Quran angkat dah kedudukan dia. Walaupun daripada segi umur mungkin dia kalah. Belakang semua orang-orang veteran, orang-orang senior yang hebat-hebat. Ini budak kecil umur 7 tahun, apa tahun. Tapi dalam Islam dia layak memimpin salat. Sebab apa? Sebab kedudukan dia telah diangkat disebabkan Al-Quranul Al Karim. Jadi orang yang paling layak mengimamkan salat, memimpin salat orang lain adalah yang paling banyak ilmu tentang Al-Quranul Karim. Biasanya yang paling banyak menghafal. Dan biasanya yang paling banyak menghafal, dia lah yang paling pandai membaca. Takkanlah dia dah hafal Quran, dia dah hafal Quran 10 juzuk tapi bacaan dia masih terabuk. Dia dah hafal Quran 10 juzuk, setiap hari dia kena baca, setiap hari dia kena baca, setiap hari dia kena ulang. Dan tak nak bacaan dia adalah bacaan yang bagus. jadi yang pertama yang paling layak menjadi imam untuk solat adalah orang yang paling bagus bacaan dan paling banyak hafalan Quran dia. Katakan ya, 300 orang, orang jemaah tadi, kita nak cari siapakah orang yang paling banyak hafal Quran. Tengok ada 10 orang. 10 orang yang dah khatam Quran 30 juzuk. Jadi, jadi baki 290 orang tu dah disqualified. Mereka dah kalah daripada sudut banyaknya Quran. Eh. 10 orang ni hafal Quran 30 juzuk. Okey, timbul pula permasalahan kedua. Dalam 10 orang yang sama-sama hafal 30 juzuk, siapa pula yang lebih layak? Ni pun 30 juzuk, ni pun 30 juzuk, ni pun 30 juzuk, ni pun 30 juzuk. Semua 30 juzuk belaka. Maka siapa yang layak? Maka di dalam ilmu fiqah disebut, yang layak menjadi imam ketika itu adalah orang yang paling banyak ilmu fiqah dia yang paling alim dalam bidang fiqah. Tahu apa hukum hakam solat. Tahu macam apa yang membatalkan solat. Apa yang sunat dalam solat. Tahu tentang sujud sahwi. Tahu tentang hukum hakam solat berjemaah. Yang paling alim di dalam ilmu fiqah. Maka dia pula akan menjadi imam. Jadi ciri yang paling utama adalah Quran. Yang kedua adalah ilmu fiqh. Katakan ada lima orang. Sama-sama hafal 30 juzuk. Sama-sama hebat dalam ilmu fiqh dan lima orang tu siapa pula yang akan dipilih jadi imam? Adalah dia punya ciri-ciri ketiga, ada ciri-ciri keempat, ada ciri-ciri kelima. Saya kalau tak silap saya ada tujuh ciri-ciri. Ah ha, maka seseorang nak layak menjadi imam ni dia akan ditapis satu demi satu demi satu demi satu. Ha, jadi imam bukan senang-senang tuan-tuan. Ya, kita nampak imam tu mudah je. Ha, senang je jadi imam ni. Eh, tidak. Ha, lagi susah sebenarnya. Lagi ketat tapisan memilih imam ni dalam syariat Islam. Lebih ketat daripada kita nak pilih pemimpin di negara kita ni. Jadi, salah satu bentuk kemuliaan yang dikurniakan kepada orang-orang yang mencintai Al-Quran. Yang, yang yang memiliki ilmu Quran. Itu daripada sudut kita utamakan dia. Menjadi pemimpin dalam sembahyang Seperti yang saya katakan tadi Sahabat Nabi yang umurnya baru 7-8 tahun Tapi Quran dia dah hafal banyak Dia di kedepankan Lebih daripada sahabat-sahabat lain Dan kita kena faham mentaliti para zaman sahabat Di sisi para sahabat yang betul-betul layak menjadi imam ni Mesti orang hebat Menjadi imam ni sesuatu yang Macam saya katakan tadi direbut oleh para sahabat dan memandangkan seorang budak umur 8 tahun ni Ada memiliki ilmu Quran yang banyak melebihi para sahabat lain Maka sahabat dah terfikir lain dah Okey, you ke depan Hebat tu tuan-tuan dan perempuan ya, Bukan jalan-jalan Itu daripada satu sudut Kita nampak kemuliaan Al-Quran itu sendiri Keduanya terdapat juga dalam riwayat satu riwayat bagaimana Nabi saw mengutamakan orang yang menghafal Quran macam mana Nabi mengutamakan orang yang menghafal Quran. Riwayat ini diriwayatkan ketika peperangan Uhud. Kita sedia maklum peperangan Uhud adalah peperangan yang kedua dalam Islam. Peperangan pertama dalam Islam, peperangan Badar Al-Kubra. Peperangan Uhud adalah peperangan kedua dalam Islam. Jadi ketika berlakunya peperangan Uhud, ramai jugalah tentera Islam yang mati syahid. Jadi setelah selesai peperangan disusunlah jenazah tentera-tentera Islam. Orang-orang Islam yang telah meninggal mati syahid. Maka digalilah lubang untuk menguburkan jenazah-jenazah ini. Dan lubang yang digali itu sangat terhad. Lubang kubur yang digali itu agak terhad. Maka Nabi SAW memerintahkan setiap lubang kubur itu dimasukkan dua jenazah. Jadi setiap lubang kubur nak tak nak kena masuk dua jenazah. Sebab kubur yang ada tak cukup untuk kawal semua orang. Tak dapat letak satu kubur satu orang, tak cukup tempat. Jadi Nabi kata masukkan dalam satu lubang kubur itu dua jenazah. Maka para sahabat tanya, Ya Rasulullah, ada dua jenazah nak masuk dalam satu lubang kubur. Jenazah yang mana satu kita nak letak dulu? Macam mana kita nak tahu siapakah jenazah yang lebih patut didahulukan masuk dalam lubang kubur itu? Maka Nabi SAW memerintahkan, siapa di antara dua jenazah itu yang lebih banyak menghafal Quran, dia itu masukkan dulu dalam kubur. Yang kurang menghafal Quran, dia itu nombor dua, baru masuk. Maksud dia, hatta dalam perkara macam ni pun, Nabi SAW mendahulukan para sahabat yang yang menghafal Quran lebih banyak daripada orang lain. Ini antara contoh-contoh bagaimana ahlul Quran itu dimuliakan ketika di dunia dan contohnya banyak lagi tuan-tuan dan puan-puan. Adapun kemuliaan ahlul Quran di akhirat. Kalau di dunia pun dah macam-macam bentuk kemuliaan diberi untuk ahlul Quran ini, maka ke akhirat lebih-lebih lagilah. Lebih-lebih lagilah. Ah, Al ahli Al-Quran itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup sekadar kalau kita sebut dua hadis tuan-tuan dan puan-puan. Pertama, hadis pertama berkenaan kemuliaan orang-orang yang bergelumang dengan Al-Quranul Al Karim. Yang pertama, dalam firman dalam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut Ahlul Qurani Ahlullahi wa khasatuh ahli ahli Quran itu adalah ahli, ahli, Allah. Ahli Quran adalah ahli Allah wa khasatu. Wa khasatu ni maksud dia orang-orang yang istimewa di sisi Allah. Kita dalam budaya kita di dunia tuan-tuan, mengikut kebiasaan kita di dunia ni, kita ada namanya kalau kita ada majlis, kita ada program, kita ada uh, kita ada tempat untuk orang-orang biasa. Kita akan ada satu tempat yang khusus untuk golongan VIP dan kita akan ada satu lagi tempat yang khusus untuk golongan vvip. Orang biasa mereka tak dibenarkan masuk kepada kawasan VIP. Contohnya ada dewan, ada meja untuk makan. Jadi meja untuk orang biasa belah sini. Oh, ada dua tiga meja ni untuk VIP sahaja boleh duduk situ. Ada pula satu meja tu khusus untuk VVIP, orang yang paling paling tinggi status dia. Orang biasa tak bolehlah pergi makan dekat meja VIP. Sebab itu meja khusus untuk orang yang beristimewa, orang yang berjawatan, orang yang berpangkat. Orang VIP pun belum tentu dibenarkan duduk dekat meja VIP. Semua ada level-level dia kan. Maka menurut hadis Nabi SAW, Allah pun ada golongan VIP dia. Tetamu yang istimewa lah. Tetamu yang istimewa, yang high level. VIP Allah. Maka siapakah golongan yang layak dikategorikan sebagai VIP Allah? Mereka itu adalah golongan Ahlul Quran. Ahlul Quran itu adalah golongan VIP di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kedudukan mereka teristimewa, kedudukan mereka jauh lebih tinggi daripada golongan selain mereka. Ini nombor satu tentang kemuliaan Ahlul Quran di akhirat. Adapun hadis yang nombor dua berkenaan kemuliaan Orang-orang yang bergelumang dengan Quran ni kemuliaan dia disebut dalam satu riwayat bahawasanya seseorang yang bergelumang dengan Al-Quranul Al Karim maka pada pada hari akhirat kelak ibu bapanya akan dipakaikan dengan mahkota yang diperbuat daripada cahaya di mana cahaya itu lebih terang daripada cahaya matahari. Orang yang bergelumang dengan Quran, hafaz Quran, belajar Quran, mengajar Quran, okey. Ibu dan ayah dia akan mendapat mahkota ke akhirat. Ibu dan ayah dia akan dipakaikan dengan mahkota pada hari akhirat di mana cahaya yang terpancar daripada mahkota ini lebih terang daripada cahaya matahari. Kalau mak ayah tu dah dapat mahkota yang cantik begitu, kedudukan mak ayah itu sendiri dah macam tu. Maka bagaimana kedudukan anak mereka yang sebenar-benar mereka itu adalah ahli Quran tuan-tuan. Jadi mengambil hukum daripada hadis ni salah satu saranan kepada umat Islam adalah mereka perlu memastikan anak-anak mereka kena belajar Quran. Anak-anak mereka pandai baca Quran. Anak-anak mereka setiap hari baca Quran. Kalau boleh setiap satu keluarga perlu menghasilkan seorang hafizul Quran. Kerana apa? Kerana ibu dan ayah yang mendidik anak mereka untuk hafal Quran, baca Quran apa semua, maka kembali kelebihan Al-Quran itu kepada mak ayahnya tuan-tuan. Mak ayah dia nanti ke akhirat akan dipakaikan dengan mahkota. Ada satu cerita yang dulu saya pernah dengar dan cerita ini saya ingat sampai bila-bila. Cerita ini benar-benar berlaku di negara Indonesia. Ceritanya macam ni. Ni saya dengar daripada seorang guru saya. Bukan cerita buat-buat je -buat tuan-tuan. Ah ha, bukan cerita buat-buat ni, bukan kelentong. Memang cerita ni berlaku, disampaikan cerita ini oleh seorang guru saya daripada Indonesia. Kata beliau, ada seorang lelaki ni. Dia ni CEO syarikat. Gajinya berjuta. Mestilah berjuta nama pun Indonesia kan Mestilah berjuta-juta rupiah Maksudnya gaji dia tinggi lah e, Tinggi betul gaji dia Dan lelaki ni dia ada seorang anak Anak dia ni umur masih kecil lagi lah Budak sekolah rendah lah Anak dia ni Seorang yang tak pandai belajar Tak pandai belajar Setiap kali peperiksaan dia akan dapat Tercorok sekali ke belakang Orang lain semua dapat A belaka, dia semua dapat D je memanjak. Orang lain dapat nombor satu dalam kelas, nombor dua dalam kelas, dia dapat nombor empat puluh dalam kelas. Maka ayah yang CEO ni selalulah marah anak dia. Engkau ni memalukan aku je. Aku ni CEO syarikat. Sepatutnya kau kena rajin belajar. Sepatutnya kau dapat nombor satu. Sepatutnya kau dapat A, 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 A. Selalu si ayah ni marah si anak. dia. Maka adalah pada satu hari sekolah si anak ni mereka buat majlis penganugerahan untuk pelajar-pelajar cemerlang. Biasalah semua sekolah mesti ada buat. Kan hujung tahun ada majlis apa nama tu penganu, penganugerahan hadiah lah apalah yang dapat nombor satu lah dalam yang dapat nombor satu dalam kelas apa semua kan. Jadi sekolah tu buat majlis penganugerahan hadiah untuk pelajar-pelajar cemerlang. Dan dijemputlah secara khusus kepada CEO syarikat ni. Tapi ayah dia kata, hm, malahlah aku nak pergi. Eh. Anak aku dapat 16. Hadiah apa anak aku akan dapat? Jadi CEO ni kata, eh tak jadi lah, tak nak pergi lah. Buat malu je. Dan anak ni disuruh pada hari tersebut untuk membuat persembahan. Bila ada majlis penganugerahan ni, anak-anak murid ni biasalah disuruh buat persembahan. Maka ramailah budak-budak membuat persembahan. Ada budak-budak dia naik pentas, dia menyanyi. Ada budak-budak naik pentas, baca pantun. Ada budak-budak naik pentas, dia berlakon. Macam-macamlah budak-budak kan? Maka bila... Sampai giliran si budak ni anak kepada CEO yang dapat last dalam kelas ni. Budak ni naik atas pentas. Dipegang mikrofon. Bila dipegang dia mikrofon, budak ni membaca Bismillahirrahmanirrahim, membaca surah Al-Mulk. Kawan-kawan dia yang lain-lain semua menyanyi, baca pantun, menari, berlakon, macam-macam benda lah dia orang buat. Budak ni naik ke pentas. Dia pun baca Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Oh, budak ni baca sampai habis 30 juzuk. Eh, 30 juzuk. 30 ayat surah mulk. Habis baca. Dan kebetulan masa dia tengah baca Quran itu, tiba-tiba ayahnya pun datang. Asalnya dia tak nak datang sebab dia malu anak dia dapat nombor akhir kan. Last sekali. Lepas tu ayah tu kata tak apalah aku pergi je lah tengok apa anak aku dapat ni. Dia pun sampai lah kat sekolah tu. Time dia sampai tu elok-elok an anak dia sedang baca surah mulk di atas pentas. Maka cikgu yang yang ada di pentas ditanya kepada budak ni. Eh kawan-kawan kamu ada yang menyanyi, ada yang menari, ada yang baca pantun. Kenapa you baca Al-Quran di atas pentas? Orang suruh buat presentation. You pergi baca Quran. Ha, macam itulah soalan cikgu eh. Maka budak ni pun menjawab. Dia kata. Cikgu. Saya ni selalu dapat nombor last dalam kelas. Dan saya ni selalu kena marah. Dengan ayah saya. Saya tahu. Kat dunia ni, saya takkan dapat buat ayah saya bangga. Sebab saya selalu dapat nombor last je dalam kelas. Saya tak ada cara nak membuatkan ayah saya bangga kat dunia. Tapi satu hari bila saya pergi masjid, saya dengar ada seorang ustaz baca hadis. Barang siapa yang menjadi ahlul Quran, maka ayah dia akan dipakaikan mahkota pada hari akhirat. Maka bila saya dengar hadis ini, cikgu... Saya teringin kalau kat dunia ni saya tak dapat banggakan mak ayah saya, saya teringin nak banggakan mereka pada hari akhirat nanti. Saya teringin mak ayah saya dipakaikan mahkota sebab saya menghafal Quran. Maka budani kata sebab itu saya hafal Quran 30 ayat surah Al-Mulk. Ayah dia yang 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 duduk dengar ni, ayah dia tu bila dengar jawapan anak dia, menangis menitik air mata. Kenapa menangis menitik air mata tuan-tuan? Ayah tu dipikir apa tu? Aku duk marah anak aku supaya dia menjadi orang hebat kat dunia ni. Saya marah anak saya supaya dapat A dalam exam, supaya dapat nombor 1, supaya dapat kerja yang bagus, supaya dia boleh ganti saya sebagai CEO di syarikat. Saya nak dia jadi orang hebat kat dunia ni. Tapi anak saya dah fikir lagi jauh dah. Anak saya fikir macam mana nak jadikan mak ayah dia hebat pada hari akhirat. Siapa lebih lebih hebat tuan-tuan? Si ayah yang sekadar memikirkan urusan dunia si anak atau si anak budak kecil tadi yang tak cerdik tak pandai tadi yang memikirkan macam mana nak banggakan mak ayah dia ke akhirat nanti? Siapa lagi handal? CEO syarikat ke yang dapat nombor last dalam kelas? Ini cara fikir Ahlul Quran tuan-tuan dan puan-puan. Ini cara fikir Ahlul Quran. Mereka bergelumang dengan Al-Quran dengan niat nak banggakan mak ayah mereka pada hari akhirat. Jadi hari ini kita berada di masjid. Semua daripada kita ni. Confirm-confirm lah dia mungkin mak ayah kepada somebody. Dia adalah mak ayah, dia ada anak-anak. Maka sebagai seorang mak ayah, tidakkah kita teringin kita dipakaikan mahkota pada hari akhirat disebabkan anak kita yang pandai menghafaz Al-Quran? Bukankah satu pelaburan yang cukup hebat seorang ibu dan ayah yang mendidik anak dia dengan Al-Quran? Maka dia keuntungan pelaburan itu kembali pada mak ayah dia sendiri dapat mahkota pada hari akhirat. Ini baru pelaburan yang betul. Ke dunia mak ayah hantar anak-anak belajar Quran, ke akhirat mak ayah dapat mahkota. Eh, just nice. Dan kita yang berada di majlis ni juga, di samping kita ni mak ayah kepada seseorang, kita juga anak kepada seseorang. Kita ada mak ayah kita sendiri. Yang mungkin masih hidup, yang mungkin telah meninggalkan kita. Maka sebagai seorang anak kepada mak ayah. Tidakkah teringin kita menjadi sebab untuk mak ayah kita pakai mahkota? Makotnya tuan-tuan, caranya adalah bergelumanglah dengan Al-Quran. Orang-orang yang sentiasa bergelumang dengan Al-Quran, mak ayah dia akan mendapat mahkota insya Allah Taala pada hari akhirat. Ini barulah dua tiga hadis yang sangat ringkas tentang kelebihan orang-orang yang bergelumang dengan Al-Quran. Di sana ada puluhan, mungkin ratusan kelebihan-kelebihan lain. Ha, yang berkaitan dengan Ahlul-Quran. Ha. Jadi, Nabi SAW telah menjanjikan dalam hadis yang kita baca tadi. Orang yang paling mulia, orang yang paling banyak, paling baik. Orang yang sentiasa dilimpahkan dengan kebaikan adalah orang yang sentiasa belajar Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Jadi, bagaimana caranya untuk belajar Al-Quran? Nabi kata orang paling baik orang yang belajar Quran dan juga mengajarkannya. Jadi macam mana belajar Quran ni macam mana? Maka mempelajari Al-Quran itu ada tiga sudutnya tuan-tuan. Ada tiga sudut. Jom kita cek sama-sama. Cukup tak tiga sudut ini kita telah penuhi ataupun tidak. Sudut yang pertama adalah belajar Al-Quran itu daripada sudut lafaz. Maksudnya cara membacanya dengan sempurna. Membaca Al-Quran ini adalah satu seni. Bukan semua orang yang mampu membaca Al-Quran itu dengan bacaan yang tepat yang sempurna yang tartil orang yang mampu membaca Quran secara tartil pastinya orang yang telah belajar Quran buat satu tempoh yang cukup lama baik kita teruskan uh, lepas azan 5 minit lagi ah ha, 5 minit lagi baik jadi cara pertama nak belajar Quran ni daripada sudut bacaan dia Bacaan Al-Quran ni pula perlu dipelajari daripada dua sudut yang paling basic. Pertama, ilmu tajwidnya tuan-tuan. Orang kalau tak belajar ilmu tajwid, bacalah sesedap mana pun suara dia, pasti akan salah. Quran ini bukan setakat dibaca dengan suara yang merdu, tetapi mesti dibaca dengan tajwid yang betul. Dengan panjangnya, dengan sukunnya, dengan dengungnya, dengan wakafnya. Jadi nak tanya mempelajari ilmu tajwid itu adalah hukumnya sangat wajib bagi orang yang nak membaca Quran dengan sempurna. Tak payah cerita nak panjang lebar nak baca Quran bagus kalau tak belajar ilmu tajwid. Ilmu tajwid itu ha, sangat penting. Itu nombor satu. Nombor dua. Yang paling penting juga dalam membaca Al-Quran ini adalah mempelajari ilmu makhraj huruf. Ilmu makhraj huruf ini mungkin tidak terkenal di kalangan masyarakat kita seumpama ilmu tajwid. Tetapi kalau di negara Arab, ilmu makhraj itu lebih didahulukan daripada ilmu tajwid. Ilmu makhraj itu dianggap lebih penting daripada ilmu tajwid. Ya. Kita nak membaca surah Fatihah tuan-tuan, kena belajar makhraj setiap huruf-huruf dalam surah Fatihah. B macam mana nak sebut? Sin tu sukun. Bis, macam mana nak sebut? Milla, macam mana nak sebut? Hir, ro tu, macam mana nak sebut? Hir, rahman. Roh, ha, ha pedas. Ha tu, macam mana nak sebut? Berapa ramai membaca ha itu sama dengan ha bulat? Berapa ramai tak dapat nak membezakan ha bulat dengan ha pedas? Berapa ramai yang tersilap membaca sin, dibaca macam sod. Sod, dibantai baca macam sin. Berapa ramai salah membaca Zal dengan Zai. Ini semua ilmu makhraj. Yang kalau tak dipelajari, confirm masalah baca. Jadi, nak belajar Quran itu daripada dua sudut yang paling basic. Tajwidnya, makhrajnya. Dua-dua ini mesti perlu dipelajari. Dah settle dua ni tuan-tuan. Bolehlah belajar Tarano. Baca lagu Bayati, lagu Nahwan, lagu-lagu semua tu lah. Orang yang tak selesai tajwid dengan makhraj Tiba-tiba dia -tiba nak belajar taranum Itu tak betul cara dia Tak tepat cara tersebut Baik Daripada sudut cara nak membaca tu dua tu Tajwid dengan makhraj Kalau dah selesai dah pandai membaca Maka pergi kepada ilmu kedua Cara nak belajar Quran nombor dua Yang lebih penting lagi adalah Ilmu mentadabur Quran Baca Quran dah cantik dah Makhraj, tajwid, taranum, lagu Semua dah cantik Okey, apa yang kamu baca tadi? Cuba cerita sikit yang kamu baca berlagu-lagu tadi. Apa bendanya? Hmm, satu pun tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa maksud dia? Hmm, tak tahu. Surah Fatihah yang dibaca setiap hari, alhamdulillahirabbilalamin. Maksud dia apa? Hmm, tak tahu. Adakah Quran itu diturunkan semata-mata dibaca tanpa difahami? Bukankah Quran itu diturunkan sebagai hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa? Mana mungkin Quran itu menjadi petunjuk kalau dibaca sekadar tanpa difahami? Maka ada tuntutan nombor dua yang lebih penting berbanding sekadar membaca, iaitu memahami Quran. Maka memahami Quran itu daripada ilmu tadaburnya. Sekurang-kurangnya tuan-tuan kita tahu apa yang kita baca dalam surah Fatihah. Sekurang-kurangnya kita tahu apa beza Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Sekurang-kurangnya kita tahu apa maksud Alhamdu, Alif Lam tu. Sekurang-kurangnya kita tahu makna Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in. Jadi paling basic surah Fatihah itu mesti kita pahami makna dia. Setiap hari dia baca dalam sembahyang. Rugi kalau kita tidak mendalami maknanya tuan-tuan dan puan-puan. Maka itu nombor dua. Ilmu tadabur nama dia. Kena belajar sikit-sikit lah. Nak tadabur satu Quran 30 juzuk, 30 tahun tak sudah. Tak habis. Dapat surah patiha, dapat surah ikhlas. Ha, cantik dah tu. Dan ada yang ketiganya tuan-tuan. Kita akan teruskan setelah azan isyak. Ya, kita bagi ruang untuk azan isyak insyaAllah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, <coughs> bismillahirrahmanirrahim. Dalam usaha untuk beramal dengan hadis yang kita bacakan tadi, sebaik-baik kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan juga mengajarkannya kepada orang lain. Jadi belajar Al-Quran tadi seperti yang kita sebut, belajar Quran daripada sudut lafaznya iaitu cara membaca Quran itu dengan bacaan yang tepat. Ha, dengan ilmu tajwidnya dengan makhrajnya dan usaha untuk memperbaiki bacaan al-Quran ini tidak perlu terhenti pada mana-mana manusia. Orang yang belajar Quran untuk 30 tahun dia masih akan ada kesilapan-kesilapan tertentu yang dia akan lakukan walaupun 30 tahun dah belajar baca Quran. Jadi pada usia yang mungkin dah lanjut, usia yang mungkin dah senja Usaha untuk memperbaiki bacaan Quran tetap perlu diteruskan. Bukan bermakna kita dah belajar Quran, oh ustaz saya bacaan saya dah betul lah ustaz. Ada yang ada yang menganggap bacaan dia dah betul dah. Tak payah nak diperbetulkan lagi, tak payah belajar lagi. Orang macam ni kita panggil dia, kita suruh dia baca. Saya pernah baca surah Fatihah kepada seorang syekh, syekh daripada Mesir. Saya baca surah Fatihah di hadapan syekh tersebut. Habis baca surah Fatihah, Syekh tu kata, Ustaz, you punya bacaan Fatihah tadi ada tujuh salah. Tujuh ke dua belas, saya pun tak ingat. Tapi banyaklah. Du, maybe dua belas salah. Dia pun sebut satu-satu. You punya Sin tak betul. You punya Sar tak betul. You punya Zal uh, tak betul. Wah, dia pun mention satu-satu. itu Ustaz, Ustaz baca surah Fatihah pun ada salah lagi. Dia boleh suruh makhraj ni tuan-tuan. Nah, cuba kalau kita yang biasa yang kita tak jarang belajar Quran, kita pergi baca Quran depan Syekh Al-Quran. Cuba tengok dibetulkan bacaan kita. Fatihah je pun belum cerita yang surah Baqarah lagi. Fatihah saja. Jadi usaha nak belajar baca Quran ni dia perlu berlanjutan sampai bila-bila masa. Tidak ada istilah Saya punya bacaan dah betul Oh maksudnya dah, dah, dah cukup tak Sampai bila-bila belajar Quran tak ada masalah tuan-tuan Pasti ada ruang untuk kita memperbaiki bacaan Quran Daripada sudut ilmu takhri, apa ni, makhraj dan juga sudut ilmu tajwid Baik, yang kedua yang saya sebutkan tadi Mempelajari Quran daripada sudut makna Adanya usaha-usaha untuk kita memahami Quran yang dibaca Tak banyak, sikit Tak semua surah Fatiha, surah An-Nas, surah Al-Falaq. Jadi maksudnya bila kita baca surah-surah tersebut, kita tahu apa yang kita baca. Tahu makna-makna dia. Tahu makna-makna yang tersirat tersurat. Maka nak tak nak kena mempelajari Al-Quran itu daripada sudut ilmu tadabburnya tuan-tuan. Ada pun yang ketiga nak belajar tentang Quran ini daripada sudut hafalan. Dalam satu hadis Nabi SAW pernah bersabda Sesungguhnya Allah tidak akan mengazab hati yang dalam hati itu ada hafalan Quran Mana-mana hati ada hafalan Quran dalam itu Allah tak akan mengazab hati tersebut Bagaimana Allah nak mengazab hati itu padahal dalam hati itu tersimpan kalam Allah Jadi satu usaha yang penting adalah Usaha nak menghafal Quran walaupun sedikit Mungkin nak hafal Quran 30 juzuk kita dah tak mampu dah. Ha? Nak hafal Quran 30 juzuk mungkin dah tak mampu. Tapi kita boleh hafal suratul mulk yang kita baca setiap malam. Kita boleh baca apa ni hafal surah yasin. Kita boleh hafal surah waqiah yang selalu dibaca. Kita boleh hafal surah as-sajadah yang dibaca oleh imam setiap pagi Jumaat. Sekurang-kurangnya kita boleh hafal surah-surah pendek At-Duha dan juga ke belakang. Kita boleh hafal seperti juzuk 30 surah An-Naba dan ke belakang. Tak susah mana tuan-tuan kalau diusahakan. Untuk merebut kelebihan pahala menghafal Al-Quran yang mungkin walaupun tak dapat hafal Quran semua, maka sikit pun jadilah. Ini tiga sudut tuan-tuan dan puan-puan yang kita boleh kata penting untuk istilah mempelajari Al-Quran. Saya yakin semua daripada kita pasti ada ruang dalam tiga-tiga ini untuk kita belajar. Yang belajar membacanya satu, belajar ilmu tadaburnya nombor dua, belajar menghafalnya nombor tiga. Maka mudah-mudahan apabila bila kita bergelumang dengan pembelajaran seumpama ini, belajar Quran, Allah Ta'ala Masukkan kita dalam kelompok Ahlul Quran yang merupakan golongan yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kalanya orang belajar Quran dia segan dan malu. Dah tua dah. Dah tua dah. Duk belajar lagi tajwid. Dah tua dah. Duk belajar lagi makhraj. Dah tua dah. Selalu kena marah dengan ustaz. Baca salah, baca salah, baca salah. Maka untuk yang ini, Nabi SAW telah ber, ber telah berpesan. Nabi kata, orang yang merangkak ketika mempelajari Quran. Allah bagi dia dua pahala untuk setiap huruf yang dibaca. Yang banyak salah dia, yang banyak tak betul dia, yang merangkak-rangkak baca Quran ni. Seperti sebahagian orang yang baru nak belajar Quran. Merangkak-rangkak lah dia baca. Banyak salahnya. Ini tak betul, itu tak betul, makhraj tak betul, tajwid tak betul. Nabi sebut orang yang merangkak-rangkak belajar Quran ini Allah bagi dia dua pahala setiap huruf. Satu pahala sebab dia baca walaupun dengan merangkak dia baca tu dah dapat satu pahala setiap huruf. Kedua pahala dia belajar. Baca dan belajar. Dua pahala bagi setiap huruf tuan-tuan dan puan-puan. Itu bagi orang yang merangkak baca. Dan Nabi kata orang yang bagus baca dia al-mahiru bil Quran, orang yang mahir baca Quran pada hari akhirat bersama dengan golongan para malaikat. Itu kata Nabi SAW. Jadi tuan-tuan dan perempuan, itulah serba sedikit ya tentang kelebihan belajar Al-Quran. Wallahu alam. mudah-mudahan Allah Ta'ala taufikan kita untuk beramal insyaAllah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna 'ilman wa 'amalan ya arhamar rahimin. اللهم <سؤال> آتِ نفوسنا تقواها <applause> وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا أرحم الراحمين صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته